Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Malaysia. Semua sihat? Okay, minta maaf ya. Semalam saya tak dapat datang seminar ini. Jadi saya nak buat survey sikitlah pagi ni. Berapa ramai student USIM? Okay, majority ya. Ada sesiapa daripada UKM? Tak ada. UiTM? Seorang. Okay. Ini ada IPTS dari mana-mana? USM? USM bukan IPTS. Okay. Jadi nak bincang sikit lah dilema pesakit berpuasa. Pasal kita rata-rata kalau kita nak merawat pesakit dekat hospital, nak tak nak memang jumpa kan pesakit Islam kan? Boleh kata majority lah. Okay. Jadi macam mana kita nak approach, macam mana kita nak tengok, macam mana kita nak encourage. Kalau kita tengok, kalau saya nak kata pengalaman saya kerja kat Malaysia ni baru nak masuk setahun. Okay. Bulan depan baru masuk setahun. Sebelum ni tak ada kerja kat Malaysia. Alhamdulillah lah, saya dah balik. Kerja Husim, boleh ajar you all, torture student sikit-sikit kan? Okay. Jadi kalau kita jumpa pesakit macam Datuk ni cakap kat Hospital Masjid Ibadah, berapa ramai antara kita student pun you jumpa pesakit Muslim, you bagi salam each and every time. How many of you actually do that? I can tell you doctors that I meet on the ward, majority tak buat. So kita kena reflect apa yang kita nak buat cara terbaik pada pesakit, dan kita try praktikkan. Okay, you all, I think alhamdulillah you are here to get the knowledge and hopefully we'll be able to practice as such lah for the future. Okay. I have to put a bit of a disclaimer. Okay. Saya tak ditaja di mana-mana pihak. Sole employer saya USIM. Okay. Saya bukan ahli ulama. So saya minta maaf kalau benda ni detail sikit tu, pengalaman knowledge saya tidak seberapa. So I make apologies first at the start. Okay, what I'm going to cover is pretty much this, roughly. Kita kena tahulah puasa tu benda kan. Semua pernah puasa kan kat sini. Kalau tak pernah puasa tu tak tahulah nak cakap apa kan. Hikmah puasa tu, tengok sikit. Siapakah orang yang harus berbuka puasa? Hukum meninggalkan puasa is very essential. Kalau kita nak advise patient pun nanti kita kena cakap juga, some of them might not have enough knowledge to be able to think about this. Ibadah puasa bagi pesakit dan rawatan yang tidak membatalkan puasa dan rawatan yang akan membatalkan puasa. Okay. Puasa kita tahu rukun Islam ketiga ya. Betul tak? Tak payah buat MCQ benda ni. Okay. Generally, puasa yang wajib, puasa dalam bulan Ramadan. Puasa yang time-time lain tu is puasa sunat, macam hari Isnin, hari Khamis kan. Okay. Apa itu puasa? I think ini tak payah nak explain lah, semua dah tahu. Tapi in general terms, if we look at the actual Arabic translation, it means meninggalkan dalam bahasa kita, bahasa Melayu. Tapi if we look at the from the fiqh perspective, is meninggalkan diri dari melakukan perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa. Now, definasi, kalau nak katakan definasi budak sekolah, ni definisi budak sekolah lah. You jawab ni, you dapat 100% mark. Puasa bermaksud menahan diri dari bermula dari terbit fajar siddiq sehingga terbenam matahari, daripada makan, minum, serta melakukan sesuatu yang boleh membatalkannya. So memang tak cukup kita tak nak berpuasa, tak makan, tak minum saja. Kena kawal perasaan, kawal nafsu, kawal pemikiran, kawal pertuturan. Ya? Kalau tidak, tak ada apa-apa lah. Dapat lapar je kan? Betul tak? Okey. Apakah bekalan yang diperoleh daripada berpuasa? Banyak lah. Ikhlas, okay. Melatih disiplin, sabar, prihatin, belas kasihan kepada yang tak apa ni, tak bernasib baik. Relationship kita dengan Allah, pasal kita tak, kita berpuasa sendiri-sendiri. Kalau orang nak tipu berpuasa pun boleh buat. Okay? Is berapa perasaan ikhlas kita lah kepada ibadat ini.
bersama kita dengan Allah. Okay. Syarat wajib puasa, kena Islam lah. Kan? Tak Islam, puasa macam mana pun tak dapat juga. Kena balik, sempurna akal. Okay. Syarat sah, Islam dah membezakan perkara baik yang buruk, suci, haid, nifas, niat, puasa, tak boleh puasa lah hari diharamkan. Tak dapat apa-apa juga. Okay. Perkara-perkara yang membatalkan puasa. Okay, this is quite straightforward. So I'm just going to go through this. Okay. Makan, minum atau merokok walaupun sedikit dengan sengaja. Nah, kenapa saya highlight merokok ni? Pasal ramai orang, dia tak makan tak apa. Tak minum tak apa. Merokok tu payah sikit. Okay. Ni reality lah. Tak payah susah lah. Pergi tengok kat luar hospital, asap. Pergi kat kedai, walaupun kata tidak boleh merokok pun asap. Okay. Restoran lah. Biasa. Tapi berapa ramai yang kita cakap dekat pesakit, jangan merokok. Merokok tu haram. Berapa ramai yang kita cakap ke bapa saudara? Ada tak? Tak ada, susah. Dia cakap. Kalau sepupu tu bolehlah juga. Orang tua ni payah sikit nak lecture kan. Okay. Muntah dengan sengaja, bertubuh siang hari, keluar mani dengan sengaja, darah haid atau nifas. Gila atau hilang akal. Okay, pasal gila atau hilang akal, tak boleh niat macam mana nak puasa. Tak boleh. Pitau atau koma sepanjang hari. So tak payah nak pergi detail lah, ini general saja. Nah, orang-orang yang harus berbuka puasa pula, ada segelintir, okay, tak ramai. Orang sakit, tapi sakit pun tengok keadaan ni macam mana. Kalau takat-takat demam je, boleh tak buka puasa? Tak kan? Okay, musafir, dibenarkan. Hilang keupayaan berpuasa. Okay. Perempuan yang hamil, dibolehkan dengan syarat-syarat. Ibu yang menyusukan anak pun dibolehkan dengan syarat-syarat juga. Tapi kita kalau nak concentrate, kita concentrate on these three. Okay. Siapa itu pesakit? Apakah definisi pesakit? Okay. Adakah orang yang sakit? Okay. Kalau okay, kita kata orang tu kena berpenyakit. Okay. Orang yang mempunyai kecacatan fizikal mungkin. Perempuan yang hamil. Agree ke tak agree perempuan yang hamil ni berpenyakit? Okay. Some people would define it as yes. Because, okay, a normal person will not get pregnant, would it? Something happened to that lady and she will get pregnant. So it's considered as a very slight deviation of the normal physical, but it's considered as a normal. Lelaki tak ada hamil kan? So perempuan ada. So perempuan ni special sikit lah. Okay. Sekiranya seseorang itu, so pesakit menderita kesakitan, perlu mendapat nasihat doktor pakar beragama Islam. Kalau you sakit, you ada nak minta nasihat pasal berpuasa dengan doktor Cina ke? Tak kan? The trouble is, that person might be knowledgeable. But, then again, would you be comfortable? Tak kan? Ada tak you nak pergi kedai Cina, kata, okay, tapi dia jual ayam, semua sembelih halal. Tak kan? Okay, so it wouldn't be that. So you need to go to the appropriate person. Macam, okay, you, majority of you ada kereta kan, I'm sure. Okay. You ada pergi kedai runcit tak repair kereta? Tak logik kan? Ada orang pergi kedai basikal? Tak ada kan? So you have to bring it to the appropriate person. The same thing, if you have somebody with specific illness, you tanya. Okay, to appropriate person. Okay, satu lagi, pesakit yang tiada harapan sembuh wajib membayar fidyah. Eh? Itu makanan kepada orang miskin. Apa yang penting ni pada pesakit berpuasa ni? Apa yang paling penting rasa-rasa? Kita kena fikir pesakit itu sendiri.
Okay, different people have got different, bukan say interpretation, different priorities in terms of berpuasa. You have to consider. Okay. Tanggungjawab. Tanggungjawab tu, pesakit tu akan rasa bertanggungjawab ke atau keluarga tu fikir, eh, pesakit saya ni tak sakit ni tak berpuasa. Boleh ke puasa? Keluarga. Kebanyakannya saya rasa lah, rata-rata lah, tak tahu you all macam mana. Kita cakap, tak payahlah puasa, tak sihat. Bila dah sihat, ganti. Tapi if there is something that you can actually still do, okay, yes, dia memang okay, ruksah lah kan, susah sikit. Tapi why not? Okay, that means itu boleh test keimanan kita sendiri kepada Allah. Nah, setengah pesakit pun ilmu mungkin tak ada mendalam sangat, tapi dia malu nak bertanya. Tapi this thing we have to offer in terms of within our abilities, kalau even tanggungjawab kita lah, kita tengok pesakit kan. Pemahaman kita, dia boleh tanya. Kalau tidak pun, I mean it's a good idea, just maybe ada leaflet ke, ada poster kat ward ke, or you talk to them, why not? Okay. And also tahap keimanan dia. Setengah orang memang tak kisah. Okay, remember I said, okay, puasa ni between pesakit dengan, or individu dengan Allah. Tak puasa, makan dalam bilik, tak ada orang nak tegur. Dalam office, siapa nak cakap, you makan. Betul tak? Okay, so this is something that people have to do it dengan rasa ikhlas. I'm sure none of you do that. Okay. Kat sini kan, tak ada makan KitKat bawah table ke apa, tak ada kan. Okay, dalam surah Al-Baqarah ayat 184, puasa yang diwajibkan itu ialah beberapa hari yang tertentu, maka sesiapa di antara kamu yang sakit atau dalam musafir, bolehlah ia berbuka. Kemudian wajiblah ia berpuasa sebanyak hari yang dibuka itu pada hari-hari yang lain. Dan wajib atas orang-orang yang tidak terdaya berpuasa kerana tua dan sebagainya. So, consider orang tua, kalau dia tak larat, dibolehkan. Membayar fidyah, iaitu makanan kepada orang miskin. Maka sesiapa dengan sukarela memberikan bayaran fidyah lebih dari yang ditentukan itu, maka itu adalah suatu kebaikan baginya. Dan walaupun demikian, berpuasa itu lebih baik bagi kamu daripada membayar fidyah. Pasal itu yang diwajibkan kepada kita. Okay, bukan nak ambil jalan senang saja. Tak payah buat lah, bayar aje. Okay. Pasal Allah sendiri nak test kita kan, ni ibadah kita. Okay, hukum meninggalkan mematangkan puasa, kita kena ganti ya. Betul. Okay, kena ganti qada, atau qada dengan fidyah, atau fidyah sahaja, atau qada berserta kafarah. Bagi seorang yang meninggalkan atau membatalkan puasa dengan sengaja atau kerana sesuatu perkara yang diharuskan oleh syarak, maka wajib dia menggantikan untuk qada puasa. Okay, so kena ganti, nak tak nak kena ganti in one form or another depending on the ability of the pesakit. Okay, kalau seseorang itu sakit, okay, kita kena consider dia nak qada macam mana. Kalau orang tu dah meninggal, tak sempat nak qadakan puasa dia, kita kena consider in what kind of situation. Number one, kalau seseorang itu meninggal, tak sempat nak qadakan puasa dia kerana uzur berterusan. So, continuously, dia tak dapat nak gantikan puasa dia, itu tidak wajib untuk digantikan oleh warisnya. Okay, atau nak membayar fidyah, so tak perlu. Tapi kena consider situasi kedua. Jadi I think you all boleh guess lah apa benda. That means orang tu uzur, tapi kemungkinan boleh mengkata puasa yang ditinggalkan sebab ada ruang untuknya berbuat demikian, tapi dia tidak dapat melakukan, dia tidak melakukannya dengan sengaja. Mungkin kata tunggulah minggu depan, tengok minggu ni meninggal kan, walaupun dia boleh. Jadi ada consideration ya.
So wajib dikeluarkan daripada harta peninggalannya. Kena harta peninggalan, bukan harta orang lain. Secupak makanan rasmi. Okay. Untuk setiap hari yang ditinggalkan dan walinya tidak sah mengkadakan puasa si mati. So tak boleh digantikan oleh orang lain. Kena daripada harta yang si meninggal. Lepas tu ada juga pendapat walinya boleh mengkadakan puasa bagi si mati, tetapi bukanlah wajib, dan wali boleh memilih sama ada mengkadakannya atau membayar fidyah. So boleh daripada wali itu sendiri. Tapi mereka yang mengkadakan puasa si mati boleh terdiri daripada kalangan keluarga si mati, walaupun bukan waris yang berhak mewarisi hartanya. Okay. Ini saya sendiri tak tahu ni, sebab ni bila saya buat research pun saya tahu. Sah katakan puasanya yang dilakukan oleh ajnabi, bermakna sahabat, kawan-kawan, jiran ke sebagainya, tapi kena ada izin. Kalau tak ada izin tak boleh. Oleh si mati atau wasiat sama ada diberi upah atau tidak. Okay. Kalau tak dapat keizinan bermakna tak sah. So ada juga pendapat katalah kawan-kawan terdekat kan, si mati dah meninggal, puasanya katalah 20 hari kan. Kalau si waris benarkan, share lah 20 orang puasa 1 hari. Memang betul ada di ni, ada opini ulama boleh dibuat demikian. So kalau you all tu kawan close-close friend ramai-ramai tu, baguslah eh. You tolong. Okay. Kata puasa berserta fidyah. Golongan diwajibkan kata puasa Ramadan berserta fidyah adalah seperti berikut. Ya, orang yang melenggangkan kata puasa Ramadan termasuk tahun berikutnya kena double. Ikutkan. Okay, perempuan yang hamil berpuasa kerana dibimbang memudaratkan bayi dalam kandungannya. Ibu yang menyusukan anak berpuasa kerana dibimbangi kekurangan susu untuk anaknya. Dan begitu juga hukum bagi ibu yang mengambil upah menyusukan bayi. So the same. Yeah? So ibu susuan nak kira. Okay. Okay, fidya ni you all dah tahu kan. Okay, fidya berpuasa, denda yang kenakan, okay, dikenakan meninggalkan puasa sebab-sebab berikut eh. Sakit tiada harapan sembuh, orang tu tidak berkemampuan, okay, jadi wajib membayar fidya. Okay, perkara yang berkaitan rawatan perubatan yang tidak membatalkan puasa. So benda ni I think is quite good to know kepada siapa yang tak tahu. So eye drops, dulu at one point eye drops kira tak boleh pakai ya, batal. Tapi sekarang tidak. So eye drops, ear drops boleh. Cucian telinga asalkan tak sampai your eardrums. So eye drops, ear drops. Okay, GTN, pil GTN untuk pesakit yang sakit jantung, angina boleh pakai ya. Okay, buah lidah, pil tu jangan telan lah. Telan tak jalan. Okay, kena buat lidah. Okay. Dental procedures dibenarkan dan tak membatalkan puasa. Okay. Bentuk suntikan subcutaneous, IM, IV dibolehkan. Nak derma atau menerima darah dibenarkan. Ubat-ubatan, sapuan, plaster boleh eh. So you nak pakai tiger balm tu boleh lah, tak patah. Okay, nak ambil sampel darah tak ada masalah. Ini quite straightforward. Okay, kalau you going for an angiogram, okay, dibolehkan. Laparoscopy boleh. Okay, berkumur-kumur, kalau kita ada mouthwash nak gargle ke, boleh. Janji jangan telan. Telan batal eh. Okay. Biopsi daripada mana organ? Ni daripada luar lah biopsi. Macam biopsi liver biopsi ke lung biopsi dibenarkan. Boleh. Spray dong. Jangan sedut dalam-dalam ya. Spray saja boleh. Rawatan dialisis dibenarkan juga.
Okey, ini dibenarkan dia hemodialisis dan juga CAPD, peritoneal dialysis dibenarkan. Okey, bius setempat atau bius separuh. Ada sesiapa tak faham ni? Pernah dengar tak? Pernah? Okey, regional or local anesthesia. Okey, kalau ada orang prolapse, hemorrhoids, buasi, kalau push it back boleh. Okey. Ke tempat kembali dia. Okey, perkara yang membatalkan puasa dalam kira dalam perubatan ya. Inhaler, minta maaf eh, inhaler memang batal kalau nak pakai. Jadi kalau orang yang ada asma atau COPD, kalau seboleh-bolehnya pakai inhaler, the preventer, use your steroid or the combine sebelum bermula puasa. Pasal itu selalu dipakai dua kali sehari. So memang sempat lah, lepas buka puasa dengan masa sahur. Kalau nak kena pakai Ventolin tu, memang kalau kena pakai, kena pakai lah kan. Susah sikit. Okay, any tube, okay, ke dalam vagina or faraj, eh? Batal. Vaginal examination, batal puasa. Catheter, anything that goes into the urethra, into the bladder, okay, batal puasa. Okay, enemas, anything that goes into the rectum, scope, batal. Endoscope, colonoscope, gastroscope, semua batal. Tapi satu benda lah, ini saya ambil reference daripada Jakim, dia tak mention bronkoscope. Bronkoscope kira batal. Yeah? Same principle. Ubat bius menyeluruh, general anesthetic. Yeah? Kalau siapa yang tak tahu. Okay, this is a good one. Dia ini saya ambil, dia tunjuklah cara-cara nak ambil ubat kalau berpuasa. Kalau you ambil dua kali sehari selepas makan, that means you makan lepas berbuka dan masa time sahur. Tiga kali sehari, berbuka, makan, lepas tu sebelum tidur makan lagi. So dah dua, lepas tu awal pagi sebelum masa bersahur makan. So dah tiga kali. Dua kali sehari sebelum makan, samalah tu, maghrib dengan sahur sebelum makan. Tiga kali sehari sebelum makan. Ini dia very very particular lah sikit about the food because this will impair the absorption. Kalau tiga kali sehari sebelum makan, ikut arahan je. Lepas tu just basically half an hour before makan, just makan ubat. It's fine. Satu kali sebelum selepas makan, straightforward. Okay. Empat kali sehari, ini kena discuss dengan your doctor if you usually need to take it four times a day. Nak ikutkan ubat, biasa-biasa, tak banyak you kena ambil empat kali sehari, tak ada. Kepada most of them dah ada slow release. So you take it twice a day. Kalau antibiotic mungkin, antibiotic mungkin ada yang empat kali sehari, tapi still ada alternative. So you can use a different kind that you can possibly take once a day or you can possibly take twice a day. So sometimes the doctor yang prescribe tu pun tak terfikir lah, terlupa ke apa, standard, automatic kan. Tapi you sebagai pesakit, tanya. Okay, in my practice, what I do is, for the patients that I speak to, I tell them, look, if you have any question, by all means ask. Doesn't have to be me, it can be for the next doctor that you see, ask. You don't ask, you don't know. And the patient's got the right. Okay? And there's many patients yang ada chronic conditions. Bila saya tanya balik, you ni faham tak ni, you punya condition? Do you actually understand what's the issue here? And why do you need to treat it as such? And a lot of them don't. Okay? So you have got to change this. Okay? Because you're going to be doctors of the future. So please make those changes. Okay? Make sure the patient asks. Because sama juga macam you, okay? Because they don't have any medical background. Macam you are the family members, it's the same thing as well. Okay? Semua nak tak nak, kenapa tak tanya doktor tu? I nak tanya you, tak tanya, lupa.
So you get those kind of questions from your aunts, from your cousins, okay? Okay, so basically we've covered all this. Pengenalan apa itu puasa hikmah, asal buka puasa, hukum meninggalkan puasa, ibadah puasa bersakit, rawatan. Okay, rujukan daripada Jakimnya handbook 2013, so it's very up to date. Okay, so I think going back to this, I think kita kena prihatin, kita kena peka kepada awal pesakit and think about what their concerns is. Sometimes dia tak concern pun, kita make them concern. Because benda ni ibadah. Kalau kita sendiri tak tak ketengahkan kepada pesakit, sometimes dia ada absent-minded ke, or memang tak kisah ke, kita try and jog dia inner feelings about this. Okay? Because ini tanggungjawab kita. Tanggungjawab kita bukan pada diri kita saja, bukan pada pesakit, pasal kita nak merawat pesakit itu secara keseluruhan. Okay? Dia punya rohani dan jasmani sekali. Okay, questions? Tak ada kan? Straightforward kan? Ada. Okay, first question. Assalamualaikum. Waalaikumsalam lah, saya jawab lah. Macam mana kita nak tahu seseorang pesakit itu harus berbuka puasa atau pesakit mengadu tak larat berpuasa? Okay. This one, I think you have to counsel the patient. Okay. And in the end, what needs to happen is that patient tu selalu dia nak kita cakap yes or no. So dia ada boleh lepas tangan. Doktor cakap, okay, kita buka puasa lah. Okay, makan ice cream. Okay. It cannot be. Because if you consider, okay, whatever it is, the patient has to make the decision. All you can do is counsel. Kalau dia kata, kat dia, especially kalau ya, pada senang-senang lah, kalau dia kata, Allah tak larat lah, dah pukul 3. Puasa 50 jam, okay? Kan? Kita pujuk dia, kata, why not, tahan lah. Kalau boleh tahan, tahan. Kalau boleh tahan, buka, tak boleh tahan, buka. Tapi cakap, kena ganti. Okay? So maybe we have to do that. Tapi remember, it's up to the individual. So you have to counsel them and say that, look, okay, if is you feel that if you can, you can. You know, some people we see macam dah lembik, macam mana pun dia nak berpuasa juga, dia berkeras juga. Pasal iman dia kuat. Okay? Kalau that person is on his own, remember, kita punya hospital. Kalau sakit dia dekat hospital, ada orang yang bukan Islam, dia makan. So ini dugaan pada pesakit kita juga. Dah lah depan tu tengok, oh ada orang bawa McDonald's. Ya, kita tak makan McDonald's kan. Jadi it's things like that. So we try and encourage them. I think that's all that you can do. Okay? Tapi I think by all means try not to say buka lah. Because that's not your decision to make. Okay? Unless kalau ada rawatan tu memang membatalkan puasa dia saja. And you have to be aware of that. Because kalau you tak cakap, patient puasa, berdosa. Dia tak tahu, pasal dia tak tahu, kita tahu, kita tak cakap, berdosa pada kita. Ya? Yeah? Okay. Question number two. Pesakit yang menggunakan mesin bantuan pernafasan adalah dikira berpuasa dalam kes chronic lung disease. When you say mesin bantuan pernafasan, I presume non-invasive ventilation, bukan ventilated patient. So ventilated patient, that means dia tak sedar. That means by default, memang tak boleh berpuasa. Yeah? So non-invasive ventilation, kita tak masukkan ubat. Tapi, okay, tapi patient on non-invasive ventilation, ada sesiapa CD student pra-clinical ke? Ada. Okay, so praklinik tu mungkin tak berapa faham sangat lah bila saya cakap non-invasive ventilation ni. Okay, non-invasive ventilation means that you have to put a very tight face mask dekat pesakit tu and kita apply pressure nak bagi the lungs inflate and deflate. So kita bagi supported, assisted breathing, so to speak. Tapi this does not mean that the patient is given sedatives. Okay, they are awake. So if you apply this, by definition, tak batal puasa, but these patients will need to be given nebulized treatment. So when you give nebulizers, puasa dia batal.
So I think the no invasive ventilation itself or BiPAP or CPAP sendiri tak membatalkan puasa, tapi because you have to give nebulized treatment to open up the airways, then puasa itu sendiri akan batal. So sama juga macam kita pakai inhalers. Yeah? Okay. Cukup kan? For this morning. Okay. Jadi saya sedari dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan segala yang terbaik itu daripada Allah, yang kelemahan talk ni pada kelemahan diri saya sendiri. Terima kasih.